视频，嗯，打石头啊，视频，嗯，打石头啊，哎，打得啊，打到三十档嘛，前几天才接嘛。哦，视频，有卡波ini macam letak alat masuk lain. Mari saya jelaskan.卡波有 ini macam letak artinya makanan tak sedap. Kalau kamu nak tunggu next menu,卡波 ini macam letak.Kalau kapo ini macam letak, huh? itu apa masuk? Tak tahu. Kalau kapo ini macam letak, artinya makanan sedap. Kalau lepas makan, oi, mana chicken chop? ini macam letak, artinya sudah lepas makan, boleh simpan.Tata cara ini anda boleh belajar. Ini video boleh send bagi kawan dan keluarga.